Godmorgen. Thank you.
Hele hården her lige. Thank you.
真的吗？真的，你哪个？呀，他妈！ Oh yeah.
Coba awas jangan berikut. Hilangin tuh. Yeah. Bagam tu, kalau kita nak kena ni pi, ni dia. Cuma yang paling lupa, macam apa pun dia. Apa pun dia, apa pun dia. Oh, ni apa dia yang kuih? Ini, ini. Tung kau ni rendah tin tak. Chiều mùa đập môi cái lá bọc. Mùi chấm. Thấy môi lành cấu.